Hai, Assalamualaikum semua murid 4 tahun Azara Kids. Okey, hari ini kita akan belajar mengenai subjek sains. Okey, subjek sains dalam tajuk gigi. Tajuk apa? Gigi. Okey, ingat lagi tak kita belajar minggu lepas tajuk gigi juga. Okey, hari ini kita nak belajar mengenai fungsi gigi. Okey, jom kita lihat fungsi gigi. Boleh tak? Boleh. Okey, tunjukkan gigi awak semua. Okey, gigi awak kat mana? Dekat dalam mulut. Okey, apa fungsi gigi ni? Siapa tahu fungsi gigi ni apa? Okey, kalau tak tahu fungsi gigi ni apa, jom kita lihat dekat slide yang sebelah. Okey, tengok dalam gambar tu, budak perempuan tu tengah buat apa tu? Okey, dia tengah menggigit makanan. Okey, fungsi gigi ni untuk menggigit makanan yang kita makan. Ha. Okey, yang seterusnya, ada budak lelaki ni tengah buat apa tu? Dia tengah mengunyah makanan yang dia makan. Dia makan apa tu? Dia makan roti sandwich. Ha, okey. Gigi ni untuk mengunyah makanan. Okey, yang seterusnya. Okey, dalam gambar Raja tu, aktiviti yang menggunakan gigi ialah aktiviti makan dan memberus gigi. Okey, yang seterusnya ialah. Okey, dalam gambar tu, situasi yang mana yang kena berus gigi? Ha, yang perlu kita berus gigi. Gambar yang pertama tu, murid tu dia bermain bola sepak. Jadi, dia tak gunakan gigi. Kita tak perlu berus gigi. Okey, yang gambar kedua, dia bangun pagi. Kita perlu berus gigi tak? Perlu. Okey, yang ketiga, dia nak tidur waktu malam. Kena berus gigi dulu. Okey. Yang terakhir ialah gambar. Okey, kanak-kanak tu sedang bermain. Jadi kita tak perlu berus gigi. Okey, yang seterusnya, bahan apa yang kita perlukan untuk berus gigi? Ha, cuba murid-murid 4 tahun pilih. Ha, berus gigi perlu tak untuk berus gigi? Perlu. Okey, garfu perlu tak? Tak perlu. Sabun? Tak perlu. Buat gigi? Perlu. Okey. Yang seterusnya, murid 4 tahun perlu menyusun langkah-langkah untuk memberus gigi. Okey, nombor 1, kita perlu meletakkan ubat gigi dekat berus gigi dulu. Okey, gambar yang mana satu? Nombor 1. Ha, cuba bagi tahu cikgu gambar yang mana satu. Still gambar nombor 2. Ha, yang cikgu tekan tu. Okey. Tu adalah nombor 1. Nombor 2, kita berus gigi. Okey, yang ketiga, kita perlu kumo. Okey, yang terakhir iaitu nombor 4. Ha, gigi kita dah cantik dan bersih. Okey. Yang seterusnya ialah murid 4 tahun perlu cari perbezaan dan bulatkan. Okey, perbezaan antara gambar A dengan gambar B. Okey, cuba bagi tahu cikgu apa perbezaan antara gambar A dan gambar B. Ya, bola. Lagi cawan. Okey, yang ketiga, yang terakhir, perbezaan dia apa? Ya, dekat dengan sinki tu. Ha, dekat sinki tu tak cukup skru. Okey? Okey, yang terakhir ialah eksperimen. Okey, murid-murid 4 tahun boleh lihat gigi dalam gambar tu. Ha. Dekat dalam gambar tu ada gigi kita dekat dalam mulut ni. Ha. Gigi yang bersaiz kecil. Okey? Jadi hari ni kita perlu buat apa dengan gigi kita? Kena jaga betul-betul. Okey?
Okey, jangan lupa berus gigi. Berus gigi kalau tak nak gigi rosak. Okey. Itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Assalamualaikum.